Tengah bawa kereta boleh semayang Jumaat. Driver jadi imam, minta penjelasan. Oh, lebar dia ni, bawa kereta pun nak Jumaat lagi. Neh, jawabnya, sembahyang fardu, kalau boleh berhenti, wajib berhenti. Yang boleh semayang fardu dalam kereta, tak payah berdiri, ialah yang tempat atau keadaan tak boleh berhenti. Contoh, duduk atas jamatang duyung, tamamu, jam, tak gerak kereta. Nak, dan kan garik nak habis lelir. Kul 8.10 dah. Nak, rupanya jeng ada kemalangan. Nak, ujung tu kadang-kadang ada kemalangan. Tengah jeng, sejam. Nak, duduk atas tu dok gerok. Nah, maka barulah boleh semayang fardu dalam kereta. Nak, maka semua ada wuduk belaka, boleh driver jadi tok imam. Ada orang dua orang belakang jadi makmum. Hukumnya harus. Pasal apa boleh dalam kereta? Pasal dok leh turun. Gitu juga naik bah. Bah tak berhenti subuh. Ha tak? Ha, mula rasa bah ni berhenti kan? 5.45 dah berhenti. Berhenti. Tak berhenti, buat sikit. Nak? Sapalnya 5.6 suku. Tak berhenti ya bah, mayan subuh. Tak kau? Dodok pukul 7 habis subuh. 6.45. Berat lebar ni eh. Maka ada wuduk belaka. Lebar tak berhenti juga. Kita tak berkuasa menghentikan kenderaan. Boleh semayang berjemaah di atas bah, menghadap kiblat atau membelakangkan kiblat. Faham lagi? Dengan syarat ada wuduk, tak payah qada. Kalau tak ada wuduk, semayang hormat waktu. Nah, habis semayang baru berhenti kiblat. Pasang lagu keling, anda kata betul pada ye. Lah, ingat ke Islam tadi? Nak kiblat Hindu punya, patut tak berhenti. Nah.